Momentum Internet Senior Berhad bakal melancarkan siri Jelajah Malaysia dalam program Momentum Business 2022 yang bertemakan naikkan perniagaan dan jualan anda pada 30 Mac 2022. Program itu dirangka khas oleh Ketua Pegawai Eksekutifnya Najat Asadok untuk membantu usahawan-usahawan Malaysia mengonlinekan bisnes dengan cara yang paling efektif, terkesan dan dengan formula yang terbukti menaikkan jualan. Program tersebut akan disertai oleh usahawan daripada pelbagai industri dalam memacu jualan dan mengembangkan jenama mereka di pasaran di Malaysia. Momentum Business 2022 diadakan bagi mengatasi masalah usahawan yang sedang bergelut untuk berdaya tahan dan tempuh mencabar ini dan memberi nasihat strategi untuk menarik lebih ramai pelanggan membeli produk dan perkhidmatan mereka. Peniaga yang mengeluh, resah, gelisah, tak tahu apa nak buat, serta utamanya lepas pandemik yang pelanggan agak perlahan, slow dalam nak membeli, dan itulah strategi yang sebenarnya yang saya nak kongsikan. Setiap kepayahan saya rasa, saya percaya akan ada kesenangan kat situ. Cuma kita nak dapatkan ilmu dan juga strategi yang betul, insyaAllah. Mungkin peniaga di luar sana bukan tak tahu, tapi mungkin mereka belum jumpa cara yang betul sebenarnya. Najat Asadok telah menerima anugerah Marketing 2.0 Outstanding Leadership Award daripada Marketing 2.0 Conference Dubai ketika majlis diadakan di Dubai pada Rabu lalu. Anugerah tersebut diberikan di atas usaha beliau dalam membantu secara konsisten para usahawan bagi memacu perniagaan dan jualan mereka. Satu siri road tour ke lebih 10 lokasi di negeri-negeri di Malaysia, insyaAllah, untuk membantu para peniaga dengan memberikan mereka ilmu dan kelas secara percuma. Jadi kita telah set up satu slot namanya Mega Momentum Business untuk pelancaran khas siri road tour yang akan dijalankan pada April dan juga Mei serta Jun nanti. Jadi kepada para peniaga di luar sana, pastikan anda ikuti dan follow perkembangan tentang road tour ni di Facebook kami Najib Asadok ataupun di website momentuminternet.com. Antara jenama bisnes berjaya merubah sehingga melepasi tahap jutaan ringgit adalah seperti Chef Taco, Rizka, Ina Kalisha, Diana Dian, Marigold, One Optometry Center, Market Toko dan banyak lagi.